Ayo kita ke pusingan yang pertama sekarang. Pusingan yang pertama, Iqmah menentang Daryl. Oh, Iqmah seorang striker. Oh, jab cross. Cuba merapatkan jarak di antara Daryl cuba merapatkan jarak. Adakah Daryl ingin bermain secara grappling? Oh, satu hook yang tepat kepada muka Iqmah. Oh, satu head kick. Ground and pound. Mampukah Daryl mendapatkan submission di sini? Iqmah cuba melakukan ambar. Knee on belly. Dan sekarang dalam posisi full mount. Ah, Iqmah perlu ke posisi turtle dengan cepat. Oh, referee call the stop. Oh, pengadil memerhentikan perlawanan kerana tiada action. Ladies and gentlemen, your referee in charge of this contest in the very first round, declaring the winner by TKO, fighting out the red corner, Daryl Tate.